Seterusnya, sebagaimana yang kita tahu, hari ini bermulanya pemberian vaksin AstraZeneca kepada sukarela yang sudah pun mendaftarkan diri untuk mendapatkan vaksin yang dibangunkan oleh AstraZeneca dan University Oxford itu. Dan pemberian sudah pun bermula sekitar jam 9 pagi tadi. Dan untuk mengulas lanjut mengenai vaksin AstraZeneca ini, kita akan bersama Dato' Dr. Zainal Arifin Omar yang merupakan Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia. Selamat tengah hari, Dato'. Selamat tengah hari, Sazani. Ya, Dato'. Pertama sekali, hari ini bermulanya pemberian suntikan vaksin AstraZeneca walaupun sudah ada yang menerima temu janji dan kita lihat tadi seperti yang Faris laporkan sudah pun mendapat suntikan vaksin. Tetapi mungkin masih ada mereka yang ragu-ragu sebenarnya dengan keberkesanan vaksin ini. Apa agaknya jaminan mengenai perkara ini, Datuk? Ya, satu, kita rasa langkah yang dibuat oleh kerajaan yang membuat kita panggil opt-in, terbuka, adalah satu langkah yang baik untuk meredakan kerisauan berkenaan dengan vaksin AstraZeneca ni, tambahan daripada maklumat-maklumat info-info daripada negara luar lah. Yeah. Jadi ini juga merupakan satu langkah yang sesuai kerana lepas pada ini, masyarakat akan lebih mengetahui berkenaan dengan vaksin ini dan mungkin akan meningkatkan lagi apa tu kepercayaan atau keyakinan terhadap vaksin-vaksin yang lain lah. Ya, saya. Dalam kita nak meningkatkan lagi keyakinan rakyat di negara ini untuk mendapatkan suntikan vaksin AstraZeneca ini, mungkin Datuk boleh jelaskan sekali lagi kepada umum berkenaan dengan vaksin ini. Ya, vaksin ini sebenarnya telah dimasukkan pada asalnya di dalam proforma untuk di program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Tetapi apabila ada laporan-laporan daripada luar negara, terutama daripada negara Eropah, UK dan sebagainya, mengatakan ada kesan sampingan yang merupakan beku, darah beku ya, yang berlaku di pesakit-pesakit di setengah-setengah negara. Jadi ada negara-negara membuat semakan semula sama ada mereka menggantung penggunaannya ataupun mengkhususkan apa tu vaksin AstraZeneca ni kepada kumpulan yang tertentu 60 tahun ke atas contohnya ya. Walau bagaimanapun kerajaan kita setelah meneliti perkara-perkara tersebut masih orang katakan meluluskan penggunaannya tetapi dikeluarkan daripada proforma asal lah. Jadi cuma opt-in saja. Walau bagaimanapun kita rasa dan kita yakinlah kerajaan akan terus memantau kerana vaksin ini walaupun mempunyai kesan sampingan yang sangat rendah ya, tetapi masih juga boleh berlaku ya. Jadi kita rasa dengan adanya sistem pemantauan yang baik untuk kumpulan-kumpulan yang sukarelawan ini, kita rasakan nanti outcome-nya akan lebih close dan rakyat akan lebih yakinlah kepada vaksin-vaksin ini dan juga vaksin yang lain lah. Ya, saya. Datuk, kita nak capai imuniti berkelompok itu dan dengan difahamkan 1 juta dos lagi akan tiba akhir bulan ini, adakah Datuk menjangkakan bahawa pendaftaran itu akan sehangat pendaftaran kali pertama ini? Ya, satu kita punya concern ya, isu yang kita pun rasa kita haraplah supaya pihak kerajaan mengambil berat perhatian. Pertama, kerana bila program walk-in ataupun opt-in ataupun sukarelawan ini, ia merupakan satu segmen yang kecil dari population. Kita kena ingat bahawa ini ialah population di Kuala Lumpur dari wilayah yang mempunyai literasi kesedaran kesihatan dan vaksin yang tinggi jika dibandingkan dengan kumpulan-kumpulan lain mungkin. Yang pertama. Yang kedua, bahawa dulu vaksin AstraZeneca ini termasuk dalam performa untuk diberi kepada umum. Tetapi bila dikeluarkan daripada sana, jadi kemungkinan vaksin ini tidak, orang katakan, tidak memenuhi cukup untuk kumpulan-kumpulan yang utama, misalnya warga mas, kumpulan berisiko dan juga frontliners yang lain. Jadi kemungkinan kerana AstraZeneca ini tidak dimasukkan dalam jadual itu,
Jadi kumpulan ini akan terkebelakang ataupun terpaksa menunggu lebih lama. Ini adalah satu keluhan orang ramai yang maksud mereka terpaksa menunggu lama. Dan bila AstraZeneca dikeluarkan daripada performa, maka mereka tertunggu lama lagi. Jadi untuk dos ataupun program yang kedua jika dibuka kepada orang ramai, jadi kita kena tengok dengan teliti lah, memberi penerangan dan juga memberi keutamaan kepada kumpulan-kumpulan yang sepatutnya kita beri keutamaan. Tapi kalau kita open up itu saja, mungkin golongan muda ataupun golongan yang tak berisiko akan mendapat lebih dahulu daripada golongan yang sepatutnya. Jadi ini juga akan orang kata upset objektif kita untuk memberi perlindungan pada golongan yang diutamakan dahulu. Ya, saya. Okey, Datuk. Dalam memastikan golongan utama ini dapat diberikan vaksin terlebih dahulu mengikut perancangan, so, seperti contoh, adakah boleh kerajaan ataupun bagi JKJAV ini untuk menggunakan kaedah memilih sendiri pemilihan tempat dan masa seperti yang dilakukan bagi mendapatkan vaksin AstraZeneca secara sukarela ini, kerana kita dapat tahu apabila mereka dapat memilih masa dan tempat, ia lebih memudahkan? Ya, sebenarnya ini yang dilakukan di setengah-setengah negara luar. Ya, saya tengok mereka punya apa penjadualan. Pertama, AstraZeneca ni sebenarnya boleh tidak perlu dikeluarkan daripada senarai performa kita, tapi boleh dikhususkan pada kumpulan-kumpulan misalnya warga emas yang umur 65 tahun ke atas atau kumpulan-kumpulan lain. Dan mereka ini boleh disusun semula untuk sama ada opt-in, penjadualan semula ataupun pemilihan yang macam yang kata tadi, pemilihan lokasi, pemilihan vaksin dan sebagainya. Jadi dengan itu, akan kita capai objektif untuk cover atau lindung golongan rentan dan golongan yang berisiko. Sebab apa? Bila kita buat opt-in macam ini yang sekarang ni, jadi golongan-golongan yang tertinggal tadi, mereka tidak tinggal di wilayah ataupun Selangor, tapi mereka nak tapi tak dapat sebab AstraZeneca dikeluarkan daripada penjadual yang biasalah. Jadi ada sikit concern di situ. Ya, saya. Okey, baik. Terima kasih Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar, yang sedikit sebanyak mengulas mengenai pemberian vaksin AstraZeneca hari pertama hari ini.